Kementerian Kesihatan hari ini 14 Oktober melaporkan 8,084 kes baru COVID-19. Kes kumulatif kini berjumlah 2,369,613. Berbanding semalam yang menyaksikan 7,950 kes baru COVID-19, perkembangan itu adalah satu peningkatan. Pecahan mengikut negeri untuk semalam 13 Oktober, di mana 7,950 kes baru dilaporkan, adalah seperti berikut. Selangor 1,449, Sarawak 1,165, Kelantan 958, Sabah 751, Johor 703, Terengganu 499, Kedah 489, Pulau Pinang 474, Perak 405, Pahang 342, Kuala Lumpur 309, Melaka 188, Negeri Sembilan 167, Perlis 32, Putrajaya 19, dan Labuan 0.